quite heavy actually. Yo guys, welcome to the video. Yes, hari ni hari Father's Day. So aku decide untuk buat unboxing video untuk first iMac masa Steve Jobs baru masuk balik dekat dia punya company. Dibuang, lepas tu dia masuk balik. And this is the first time juga Apple bawa balik color, choices of color yang ada dekat iMac first gen hari tu dulu, masa dia mula-mula introduce dekat version kali ni. Kalau korang tak tahulah kan, masa MacBook Pro and MacBook Air was announced and Mac Mini yang pakai M1 processor, this one is the first juga pakai M1 processor untuk version dia. Tapi Apple ada tease bila dia buat introduce M1 processor and MacBook Air. Kalau korang perasan masa transition, masa pergi dekat bawah tanah tu, actually warna apa? Merah, purple, biru, kuning, semua ada kan? So this is actually bagi tahu yang dia akan buat iMac colorful yang macam and dulu. we promised that the first Mac with Apple Silicon would arrive by the end of this year. Well, that day is here. To tell you more, here's John. We love the Mac, and our teams have been working tirelessly. Alright, this is actually the third iteration of Apple introduce iMac. Ni kalau ikutkan benda yang paling popular dari segi desktop dia instead of Mac Mini, sebab Mac Mini macam affordable kan, tapi yang ni macam full package. Orang tak nak beli yang satu-satu, orang just beli yang full version macam ni je, walaupun harga dia technically mahal tapi berbaloi dengan apa yang korang akan dapat. Alright, without wasting any more time, let's go unboxing this thing. Let's go. Okay, kalau korang tengok dekat sekeliling iMac ni, ni muka depan dia, tepi dia actually ada the iMac itself, and belakang dia ada dia punya dia punya belakang iMac, obviously kan. Okay, saya nak buka dia actually pakai pull tab dekat atas ni. Lepas buka tu, kena baringkan dia tau. Baringkan dia macam ni. Dan kalau kau perasan juga dekat bahagian bawah ni, dia ada pull tab ataupun tempat kau nak angkut iMac ni, which is colour sama macam iMac yang korang beli tu. Kalau warna biru, dia warna biru. And this is a fine detail yang aku sangat appreciate dekat Apple. And untuk version kali ni juga is sama macam apa yang ada dekat Mac Pro Professional version yang harga RM26,000 tu. Just tolak macam ni. Oh wow, actually dia ada ayat iMac, bukan iMac hello dekat atas ni, yang buatkan aku teringat dekat dia punya first version of iMac. It's quite nostalgic and iconic, and apa yang kata aku pun tak tahu. Okay, bila sepatutnya ada arrow kat sini, just buka, tolak. Oh, nampak? Dia macam tolak yang bahagian ni juga sebab senang nak pull tab, nak tarik. Okay, aku kena berdiri tau yang ni. So, nak. Oh my god, it's so compact and small and awesome at the same time. Yes. Ooh, look at that. Tengok, aku boleh angkat satu jari tak? Oh, tak boleh. Actually, it's quite heavy lah. Walaupun tangan aku macam okay lah, aku tak pergi gym kan. So, that's why lah. Tapi, aku akan letak benda ni dekat tepi dulu. So, kita boleh tengok dia punya accessories. Apa dia bagi sekali? Boleh percaya ke? Tak apa, baik go. Sekarang kita nak tengok dia punya accessories dia pula. Kalau kau nampak kat sini, dia ada macam icon. Quite beautiful actually. Aku rasa macam nak scan and buat icon-icon dekat aku punya stiker nanti. Alright, pull tab macam ni. Ooh, you can see there's a lot amount of accessories yang kau dapat kat sini. Sebab satu benda, dia dah pisahkan brick dengan kabel power dia. So kalau kau nampak dekat sini, this is the new cable yang ada magnetic punya lock-in, ataupun tak tahu aku nak cakap apa, tapi it looks quality. Rasa pun berat actually benda ni. And dia tak ada bunyi pelik-pelik. It has a macam woven and braided colour warna hijau macam ni, nampak nice. Nampak very Apple-like. Bising lah. Alright, next one, dia punya keyboard. Ooh, look at that. Hijau. Sama macam iMac. And jenis keyboard dia sama macam dia punya last version.
magic keyboard, which is, tak silap aku dia butterfly keys. Bukan butterfly keys. Okay, next one. Wow, yang ni memang pakai USB-C kepada lightning connector, tapi dia still pakai matching punya braided cable. This is a nice touch Apple untuk peminat-peminat orang. Okay, dia punya mouse, it's green. Same design. Aku harap Apple tukar design macam ni, sebab aku tahu orang yang pakai iMac sangat-sangat tak berapa nak prefer pakai mouse ni, sebab dia macam letih sikit tangan, and surface ni actually sangat, orang kata, melekat dekat jari tau. So macam letih. Whatever. Tapi still pakai design yang sama untuk charge, which is kena terbalik kan. Never mind. Right, aku rasa tu je lah. Selain daripada dia punya power cable ni, ataupun kabel yang akan masuk dekat power brick tu, doesn't matter. Okay, dah alihkan semua kotak. Sekarang aku nak unbox iMac pula. Tengok macam ni. This is... Nasib baik tak ujung sangat jatuh iMac baru ni. Okay, this is the new iMac. Warna macam ni. Tapi cara nak buka dia actually senang je. Just tak silap aku pun macam ni. Jadi kertas macam ni. Yang tarik. Very simple. Sangat Apple. Sangat quality. Hello! iMac Pro. iMac Pro pula dah. iMac 2021. Buka dia. Oh, that bezel. That bezel, guys. Oh, wow. Okay. First thing first, aku nak beritahu. Actually, dekat depan ni, it's all glass tau. Aku ingat bawah ni macam plastik. Tapi, dia all glass. Aku ingatkan atas screen dengan bawah ni, dekat iMac biasa, iMac yang lama punya, dia actually separate. This thing is not. Belakang dia, korang boleh buka macam ni. Oh, banyak gila plastik dia. Dah putar lagi. Wow. Nah, ni aku nak simpan kot buat background. Okay. Ya Allah, terkena mikrofon. Dah unbox, dah buka plastik. So this is the iMac 2021. Macam aku cakap tadi, tak silap aku, this is the third punya Apple redesign the whole thing. Nampak 2021 and a little modern. Sebab kalau korang perasan, it's really thin now. Dia macam next level of thin. Lagi kurus daripada MacBook Air aku rasanya. Tebal dia. And there's a headphone jack dekat belah kiri bagi macam it's a bit awkward. That white bezel, oh my god. It looks pretty, tapi untuk orang yang profesional nampak macam tak garang. Kalau korang perasan, dekat belakang ni actually ada dua port. Fazli, kenapa ada dua port je? Sebab aku beli yang basic version, so that korang boleh tengok apa yang korang akan dapat. And aku sebenarnya is a bit menyesal lah. Aku rasa aku akan purchase yang high version sikit, sebab aku nak storage 1 terabyte, so that aku boleh buat kerja aku dengan lagi senang. Sebab yang ni is a low spec. Okay, sekarang aku nak cuba teori kata benda tu kabel dia senang nak cabut. Ramai kata tak. So kita akan cuba untuk try. Nampak? Actually aku ingatkan aku paksa masuk, rupanya tak. Actually it's quite hard nak cabut juga sebenarnya. So korang tak perlu risau kalau macam memang tak boleh nak tarik. Tak boleh nak tarik. Unless aku betul-betul paksa baru boleh. So yeah, it's quite nice Apple. Okay, satu benda lagi is, benda ni akan terjatuh ke? It's not. It's quite scary kan. Okay dah, cukup lah Fazli. Okay, simple setup je. iMac ni just satu kabel je, like that. Kita akan on sama-sama. Sebab kalau kau nak beli iMac, kau akan tengok video ni dulu kan biasanya. On. Oh, ada hello. Hello people of Apple. Let me select it. Let me set up dulu. Alright, aku dah set up iMac M1 ni, and aku dah play around sikit dengan dia punya settings and dia punya Play Store. Aku dah install a few things, but for now
aku tengah masih lagi upgrade dia punya software. So dekat sini akan ambil a few hours juga untuk install and download and install. But dekat sini Apple kata dekat iMac version lama tu dah sedap dah, tapi yang kali ni dia akan lagi best daripada biasa. So dah sekarang ni aku nak try, sebab kalau ikutkan semua version of iMac dia akan bagi speaker yang sama. So aku akan try. Okay, memandangkan lagu ni famous juga, aku akan try play dekat korang dengan speaker paling tinggi tau. Tengok kita macam ni. Okay, first thing yang kau akan notice, dia punya speaker tak rattle tau. So, benda ni akan stay je macam ni. Dia tak macam but the sound is actually really good. Aku ni bukan audiophile sangat, tapi aku dapat rasa yang speaker ni lagi better daripada iMac aku yang lama. Even iMac aku yang pakai dekat iMac Pro, that one aku boleh confirm. And kalau kau pasal lah kan, dia punya design kali ni memang lain, tapi untuk personal aku tak kisah sebenarnya. And it's really cute nak pakai sebenarnya bagi aku. Okay, next thing is kita nak cakap pasal dia punya processor. Dekat sekarang ni dia pakai is M1. Version aku ni is actually downgrade version. Bukan downgrade, tapi dia macam dia ada limiter. So dia tak bagi satu graphic performance, graphic core tu dia disable kan. So dekat sini ada 7 core untuk grafik. And dia punya processor core still sama lagi, which is 8 core. But this one is 8GB of RAM. Aku akan try guna iMac ni as much as possible, sebab aku akan try edit video ni dalam iMac ni ataupun render guna iMac ni. Tengok macam mana. Aku akan beritahu korang nantilah. So far aku tengok dia punya macOS 11 version berapa tak, aku dah lupa dah nombor belakang dia, but it's smooth. And aku akan try upgrade kepada latest version of macOS. Untuk keyboard dia actually quite cute lah, sebab dia ada lagi rounded edges kalau kau tengok dekat belakang ni. And cuma dia tak ada fingerprint scanner. Tak apalah Apple, sebab this is the cheap version. Aku just nak test je. And probably aku akan upgrade kepada highest version of M1 processor. So far it's quite good. And aku tak sabar nak tengok apa yang Apple akan buat dengan version Pro dia. Kau mesti tertanya-tanya kan berapa harga iMac ni. Dia start harga RM5,599. Mahal kan? Tapi kalau kau fikir balik, dia pakai M1 processor baru, and then kemudian dia pakai screen 4.5K tau untuk edit. Untuk cari yang screen macam ni sebagus apa yang Apple buat untuk harga macam tu, and full version keyboard, mouse, display sekali, aku akan max out sampai harga dia kat sini RM8,849, yang tu 1TB. And dia punya internal storage ataupun RAM that is 16GB. Yang tu lagi proper sikit lah daripada yang 8GB ni. Yang ni mungkin aku akan buat untuk typing je. Alright guys, satu benda lagi, aku lupa. Ya Allah, tak silap aku, dekat dalam ni ada stiker tau. Aku lupa nak unbox. Aku lupa nak tunjuk dekat korang. Actually dekat dalam unboxing tadi ada stiker yang a bit different. That is stiker iMac yang different colour. Kalau korang perasan dekat sini, dia ada two tone. Satu yang warna gelap, satu yang hijau terang. And kalau kau tengok, yang ni matching dengan yang ni. And yang belakang ni, yang warna gelap ni actually matching dengan yang belakang. Nampak? Best tak? This is the first time Apple bagi different kind of sticker on one product. And kalau kau macam membebel kenapa tak ada stiker, tak ada Apple logo dekat belakang, dekat depan ni, boleh je letak stiker tu dekat depan kalau kau nak. Bye!